Lampak, lampak. Kereta sudah 1, 2, 3. Oi, banyak. Weh, weh, banyak asyik polis. Polis. Oh, rabak, rabak. Lori, ya. Oh, ni kereta tadi tu. Ha. Yang kereta tu 1003. Dekat tengah-tengah ni. Eh, rabak lah. Tengok ni. Eh, hancur lah. Rabak kereta. Eh, motor ada, bang. Motor. Eh, mati, bang. Mati, mati. Satu mati. Besar, dua-dua.